Segmen pertama kita dah habis, kita terus ke belanjawan 2026 YB. Ha, ha. Mungkin apakah perkara yang paling penting yang perlu diberikan penekanan hmm. dalam belanjawan 2026? Mungkin because YB sebelum ini adalah Menteri hmm. Ekonomi yang hmm. baru beberapa bulan sahaja mendatangkan hmm. jawatan. Hmm, hmm. Apakah penekanan yang pada YB paling strategik hmm. untuk 2026 nanti? Ini selalunya kesukaran uh, bila berkaitan dengan belanjawan. Lah, hmm, ya. hmm, hmm, hmm. Um, belanjawan sepatutnya digunakan mm -hmm. untuk tindakan-tindakan um, fiskal dan bukan fiskal mm -hmm. untuk tempoh jangka pendek dan tempoh jangka panjang. Mm. Um, ini berdasarkan tuntutan ekonomi. Mm -hmm. Jadi kita ada beberapa tuntutan ekonomi yang yang mendesak dalam negara. Lah. Yang pertama, dari segi kemampanan ekonomi ini bagi saya lah. Eh, dia yang paling utama ialah macam mana untuk kita membantu dan uh, meningkatkan daya saing uh -huh. dan penciptaan nilai di kalangan SME kita. Kerana SME adalah easily 95% uh -huh. of uh, apa nama ni uh, enterprises di Malaysia. Uh -huh. SME juga adalah um, majikan paling besar, Melisa Kini mm -hmm. is another example yeah. of yes. SME, yeah. contohnya kan. Uh, dan uh, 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 kemampuan ekonomi negara di masa akan datang itu bergantung kepada kejayaan negara menjadikan SME kita setaraf dengan SME di kalangan ekonomi-ekonomi yang yang lebih lebih uh, dinamik. Mm -hmm. Orang selalu bagi contoh SME di uh, Germany mm -hmm. kan, sebahagian besar SME di China dan sebagainya. I think ini satu trajectory jangka panjang yang cukup penting mm -hmm. uh, yang sepatutnya diambil kira mm -hmm. dan diberikan fokus oleh kerajaan dalam belanjawan setiap tahun ya. Mm -hmm. Um Tumpuan yang kedua yang paling mendesak untuk jangka masa pendek adalah tentang kos sara hidup. Hmm, betul. Kan? Itu paling utama sebenarnya. Hmm. Okay? Dan kos sara hidup ini berkaitan kepada dua perkara. Satu ialah dari segi harga, satu lagi dari segi gaji. Mm -mm. It's a function of two. Dua-dua lah. Dua-dua kan. Jadi... Um, but there lies the problem. Mm -mm. Kerana... Um, Satunya ialah perkara yang yang penting itu dua-dua adalah berbentuk jangka panjang. Betul. Uh, kalau kita nak meningkatkan uh, competitiveness of our SME, mm -hmm. dia bukan dengan bagi geran, mm -hmm. bukan dengan bagi imbuhan dan sebagainya. Yeah. Dia perlukan di overall overhaul know, of of what SME is, what it does, kan kemampuan dia kan. Sama juga sebarang perkara yang berkaitan dengan gaji mm -mm. ini adalah a long term labour market reform yang tak boleh dibuat dengan serta-merta mm -mm. kan. So di sini yang kalau tidak berhati-hati, saya rasa Malaysia kita dah terbiasa dengan melihat belanjawan ini sebagai goodies. Ya, yeah. wang uh, tunai. Uh, jadi setiap tahun <gak> eh uh, kajian yang yang menggub dan ini tak ada kena dengan kementerian ekonomi mm -hmm. kerana belanjawan <laughs> ni ialah kementerian kewangan kementerian ekonomi always look at the long term trajectory kan jadi sebab itu selalu ada banyak perbezaan pandangan antara yeah. saya dengan menteri kewangan mm -mm. iaitu datuk sri anwar dengan Amir hamzah yeah. throughout mm -hmm. the last 2 years ya yeah, betul ah uh, because uh, on the one hand i feel like we are not doing enough mm -hmm. to balance between the need for Structural reform mm -hmm. dengan Kementerian Kewangan yang selalunya very snapshot tau mm. ha, Sebab one day, so uh, Budget akhirnya yeah, boils down kepada apa goodies yang diberikan Kemudian macam mana nak bayar goodies itu mm -hmm. Dan bila mm -hmm. macam mana nak bayar goodies itu, dia soal cukai mana dan sebagainya yeah. kan So, um, saya tak tahu apa yang yang goodies mana lagi yang boleh disediakan. I know that kita nak, nak masuk dalam dua tahun terakhir mm -hmm. ini. Uh, tapi rakyat Malaysia pun kena tahulah. Uh, dan yang ini juga yang memerlukan I think slowly uh, kesedaran and also a change of attitude di kalangan mm. rakyat kita. So this is where belanjawan ni sebenarnya memberi uh, pelambangan kepada bagaimana a government Uh, plans uh, to balance everything. Yeah. Granted that memang kita kena ada goodies. Granted that kita kena ada tindakan segera yang mengurangkan tekanan dan yeah. sebagainya. But it should not override the need for the long term change that mm. we need to do lah kan. Uh, and to me that's the measure of a good government versus a bad government. Kalau di barat, um, selalu akan ada pertembungan di antara satu kumpulan jenis tax and spend, mm -hmm. tax and spend, tax mm -hmm. and spend. Yeah. Jadi Betul. dia macam uh, ketagihan tau, goodies, uh, dapat itu tapi sebenarnya we are paying more and more tax mm -hmm. and then we have to ask then. With this revenue yang kita ada Sekarang kerajaan dapat revenue Lebih kurang 340 bilion setahun lah kan mm. Dan revenue itu telah meningkat Berbanding dengan tahun-tahun oh, yang sebelum ini mm -hmm. I actually want to see How radically different Are we going to manage our expenses mm. Sebab sebelum ini Yang kita selalu dapat daripada belanjawan mm. Is that how we intend To get Uh, more money While trying to reduce Dependency on loans and borrowings mm -hmm. uh, Supaya hutang itu Tak naik um, Banyak sangat Tetapi we hardly hear About how radically we are spending it Differently mm -hmm. uh, and that, dan, dan yang itu yang dia jadi Pertembungan selalunya Di antara um, Pembuat dasar yang ambil uh, Jangka masa panjang dengan jangka masa pendek mm -hmm. Because Uh, kalau you re, you want to spend radically differently then you have to sort out the structural issues. Only by sorting out the structural issues then you can rebalance the expenditure lah. Mm -hmm. And, uh, mm -hmm. jadi buat masa sekarang saya ingat um, kerajaan akan untuk belanjawan 2026 2027 kan. Mm. Kerajaan akan tersepit antara dua perkara. Satu ialah we have to accept bahawa the global economic growth is going to slow down. Semua kata akan slow down. Yeah, kan? yeah. Dan dia akan ada kesan kepada Malaysia lah. Mm -hmm. Kalau tengok daripada semakan pertumbuhan ekonomi yang terkini, mm -hmm. semua cut it down. Daripada mm -hmm. 4.5 to 5, sekarang dah jadi 4.2%. Mm -hmm. Dan spillover itu akan berlaku dalam 2026, 2027. So you can expect kutipan kerajaan pun akan lebih kurang banyak itulah mm -hmm. 330 340 bilion kan nak ambil daripada Petronas banyak sangat pun tak, tak boleh, boleh dah mm -hmm. kan jadi with that amount of money kerajaan akan tersepit At the same time, mm -hmm. kerajaan juga akan tersepit kerana dia, dia nak masuk pilihan raya. Ya. Yeah, ha, nak masuk pilihan raya, so people expect again. more goodies and duit dan sebagainya lah. So I hope they will balance it. But what I want to see mm -hmm. is that how fundamentally different are we going to manage our expenditure. Okay. Mm. Right. I think we should move to PKR issues. Ah. <laughs> um terdapat desas-desus uh -huh. tapi bukan desas-desus yang YB tak tahu. Maybe dengar. you know better uh. than I do. Ha. Uh. But I'm sure you've heard of yeah. this. Uh -huh. All these talks, percakapan mengenai uh, labeling YB sebagai yeah. seorang yang kuat merajuk. Hmm. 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 kuat merajuk sikit-sikit nak uh. keluar parti, tak konsisten. Hmm. Hmm. Uh, and then sekejap bersemangat bawa idea reformasi lepas tu merajuk bila tak dipilih. Hmm. Is it true that You're somebody who's very difficult to work with for the long run or you are somebody who's looking to work for the long run so you can't take the short-sighted um, issues yeah. in the party? Well, you've answered. <laughs> no, sa sa saya rasa isu orang yang kata suka merajuk ni mm. ialah hanyalah segelintir musuh-musuh politik di dalam parti mm. yang saya tak pandang. Mm -hmm. Okey, keadaan mm. dia macam ni eh? Uh, kita dalam parti ni banyak alibaba <laughs> dalam PKR ni kan? uh, daripada zaman dulu lagi maksudnya buat kerja tu bagi orang lain. Hmm. Ah uh, jadi lepas lah. uh, jadi ada satu budaya dalam parti PKR lah terutamanya daripada zaman Azmin lagi. Hmm. Yang mana yang hmm. bawa isu ke yang kena bercamah dengan rakyat yang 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 nak buat semua ni untuk dapat traction dengan rakyat ni bagi orang lain. Hmm. Tapi kita duduk diam-diam di belakang hmm. dan kita gunakan apa yang kita ada supaya kita sapu semua jawatan dalam parti supaya kitalah jadi maharaja nanti bila menang. Hmm. Budaya itu yang saya tentang daripada dulu. Hmm. Okay. Karena I believe in, I never believe in this hidden hands, kan? Mm -hmm. Kalau nak hidden hands money, by masuk Amanah am dan pass. Mm. <laughs> kan then you boleh kau tahu dengan orang The whole idea kenapa sebahagian daripada generasi saya menyertai politik melalui PKR lebih kalau kita rasa you what you see is what you get yeah. the difference. ha kalau tidak rakyat marah because uh -huh. orang yang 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 berkempen untuk dapat undi rakyat ni bagi gambaran lain yeah. tapi ada hidden hands di belakang kan jadi isu dia dalam PKR yang timbul semua cerita mengajuk semua ni is because I refuse to accept yeah. it. Uh, dia orang ni termasuklah Farhaj kan. Ramanan semua ni. Kalau saya nak berkawan, oh memang jadi best friend lah. <laughs> uh, But what's the catch? Uh, what's the catch? Kan, karena bagi saya itu sangat bertentangan dengan budaya politik baru yang kita janjikan dengan rakyat. What you see is what you get. Mm -hmm. Merit matters more than anything else. Dan uh, kalau kita biarkan mm -hmm. budaya politik hidden hands ni mm -hmm. berakar maka itulah yang menyebabkan rasuah. Hmm. Kerana orang yang nak mendapatkan tempat ni, dia tahu dia tak payah pun diterima oleh rakyat. Orang tak kenal dia pun tak apa. Siapa hmm. kenal Ramanan sebelum ni? tak apa asalkan saya ada kabel satu besar dengan presiden parti mm -mm. dan uh, saya juga uh, boleh bayar dan simpan uh, beberapa kaki di bawah ini supaya bila pemilihan parti saya yeah. bayar dia orang menang gini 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 mm. maka saya tiba-tiba jadi orang besar parti dan saya buat keputusan mm. that is a sure way untuk mematikan parti ini and, and to me is the greatest betrayal jadi oleh kerana dia orang ni sebenarnya is jilted lover. <laughs> jilted lover. Jilted saya. lover. Dia tak dapat tempat dengan saya. Uh, because I refuse to play that game. Sampai ke hari ini kan. Dah 15-20 <laughs> tahun to me, okey lah. Uh, I'm not going to apa nama ni... Uh, em um, boleh di keep pas just so that saya kononnya kekal dalam parti dan tempat semua lagipun saya tak percaya tahu i i stop believing this hmm. whole traditional parti politik yang mana orang boleh jadi orang besar dalam kerajaan semua hanya dengan berselindung di belakang parti ni. I stopped believing it a long time ago. Hmm. Saya yakin bahawa siapa-siapa yang nak menjadi pemimpin mesti ada legitimasi dengan rakyat and legitimacy itu must be your legitimacy mm -mm. bukannya dengan berselindung pak tiba-tiba ha. ada kan ha jadi um, oleh sebab itu apa lagi serangan yang dia buat terhadap saya hmm -mm. corruption tak ada itu tak ada ini tak ada uh, dan digunakan alasan itulah tapi saya tak rasa rakyat melihatnya begitu uh, feedback yang saya dapat bila saya resign actually feedbacknya sangat baik ujarnya uh -huh. uh -huh. because uh, uh, di kalangan orang biasa uh, dia terkejut bila ada menteri yang sanggup melepaskan Betul. jawatan dengan sukarela selalunya dalam budaya susah. kita susah ha susah orang anggap rangkak tau kena yeah. tendang sepak semua Betul. barulah dia melepaskan jawatan kan Betul. jadi and i and i think usually maybe dapat reward sedikit atau reward as a token of thanksgiving, jawatan syariah dan sebagainya. Itu juga disconnect yang ada dalam PKR sekarang. Hmm. Lagi banyak, diorang dalam PKR, dia panggil geng-geng ni geng Cephlos. Uh, oh. Saya pun tak dia faham apa dia ceplos. Kemudian saya kena google, what is ceplos <laughs> kan. Um, bila, bila saya tengok, sebenarnya itu juga satu Kaca. masalah kepada PKR kerana being very disconnected dengan what the public thinks. Hmm. Uh, public sebenarnya uh, tidak ada masalah dan saya rasa public in the future sekarang hmm. dan the future mahukan uh, pemimpin kerajaan yang ada accountability. Eh yeah. hey, you dah tak ada jawatan you nak buat apa kat situ you move on lah. Yeah. Kan? Uh, berbeza dengan budaya sedia ada yang sanggup bergolek-golek Uh, cium apa asalkan aku boleh kekal dengan jawatan aku but dalam PKR um, oleh kerana izah semua ni tak contain uh, budaya macam ini dan dan ialah dia masalah kerana masa berkempen dulu orang-orang yang macam ini yang digunakan untuk berkempen hmm. jadi bila izah dah menang dia terutang budi lah dengan dia orang ni jadi naratifnya ditetapkan oleh geng-geng ini dan sebab itu naratif ni hanya jadi oh, Mengajuk, mengajuk, mengajuk Kalau saya mengajuk Saya dah masuk bersatu atau PN lah People forget I can bring this government down ha. Azmin dulu keluar dan PH jatuh tu Dengan 11 orang ahli parlimen je I think I can master more Kalau saya nak jatuhkan kerajaan But I don't saya masih lagi I, Kalau saya tak setuju dengan uh, PAS Saya cakap saya tak setuju Saya tak setuju dengan Bersatu Saya cakap saya tak setuju dengan Anwar Saya cakap But um, I am very certain bahawa sebenarnya um, Politik ini bukan soal kedudukan saya Then these people lupa bahawa Rakyat boleh menilai kalau betul lah saya ni jenis mengajuk dan sebagainya, this government is no more today. Ha, cuma hanya kerana saya tidak bersetuju dengan amalan mereka, it doesn't mean that um, I can stop doing what I have been doing daripada zaman 15, 16 tahun yang lepas. Saying what I think is right. Dan terpulang kepada rakyat lah to judge whether what I say is right or wrong. Adakah akan masuk balik uh, dalam PKR ataupun nak teruskan perjuangan tetapi dengan parti lain? Soalan Cipu Cemas ni. Hmm, soalan Cipu Cemas <laughs> yang orang tanya tiap-tiap hari lah. Kan? Eh <laughs> hey lah, <laughs> <dah> tahu boleh. <laughs> no, I think kita, you know, benda ni pun um, agak alien dalam budaya politik Malaysia sebelum ini lah kan. Hmm. Does, does it matter to me sebenarnya? I have a responsibility. Mm. The focus should not be on what happens to me. Mm. You know, uh, politics, whether you are menteri ke, naik presiden ke timbalan presiden, it's just a job. This sama macam yeah. kalau kalau editor di Malaysia kini. One day you might decide to go to a different party, mm -hmm. uh, a different uh, media. media mm. yeah. You might decide to become freelance and so on. Mm -hmm. uh, it's just a job sama macam saya contohnya kan yang paling penting sekarang ialah saya ada tanggungjawab sebagai ahli parlimen yeah, and i intend right. to do it you know mm. sampai habis my term mm. dan saya dipilih sebagai ahli parlimen atas platform PKR mm. i intend to see it through